Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu was-sabiina wan nasara wal majus والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب qalqalah dengan muhaqqaqahnya ada syaddah, ya tak? Dia macam juga watab, ya, sama juga watab, tabbat yada abi itu sama dengan watab. Jadi di sini pun wadawab. Wa katsirun minan nas wa katsirun haqqa 'alaihi al'adzab وَمَنْ يُهِنِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ مُكْرِمٍ إِنَّ اللَّهَ يَفْعَلُ مَا يَشَاءُ صدق الله العظيم. Jadi dua ayat daripada surah Al-Hajj, ayat 17 dengan ayat 18. Jadi ayat 17 ini nak menyatakan dan menjelaskan bagaimana sikap ataupun bagaimana tindak tanduk Allah terhadap musyrikin ataupun terhadap, ya, agama-agama lain, dan apakah, ya, tindakan Allah ke atas orang-orang yang beriman. Jadi disusun di situ, ya, disusun amanu, hadu, sabiin, nasara, majus, kemudian ada asyraku. Ini kita kata bahawa di antara kepercayaan di antara agama-agama, ya tak? Di antara kepercayaan dan agama-agama yang ada di dunia ini. Jadi memanglah la ikraha fid din, memanglah tidak ada paksaan, tetapi qad tabayyana rusydu minal ghayy, telah nyata dan jelaslah mana yang benar dan mana yang sesat. Faman yakfur bit-taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Siapa yang kufur kepada taghut, iaitu selain Allah, kufur kepada majusi, kufur kepada nasara, kufur kepada
sabiin, kufur kepada musyrikin, maka faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, sesungguhnya dia telah berpegang kepada suatu simpulan yang teguh, lam fisama laha, simpulan itu tidak akan terungkai selama-lamanya. Ya tak? Jadi jangan dipahamkan kebebasan beragama itu menunjukkan semua agama betul. Jangan dipahamkan kebebasan agama itu menunjukkan semua agama itu betul. Kebebasan agama maksudnya ialah tidak boleh memaksa, ya tak? Tidak boleh kita paksa orang bukan Islam masuk Islam. Itu yang dikatakan kebebasan. Bukan pula kita kata semuanya sama dan semuanya betul. Tidak. Ya. Jadi ajaran yang mengatakan semuanya sama, semuanya betul, itu dah dikatakan pluralisme. Ya, ajaran itu dipanggil ajaran pluralisme. Anggap semua agama betul, semua agama sama, semua agama bawa ke syurga. Itu tak betul. Janganlah bila kita kata ada kebebasan agama sampai ke tahapnya kita menyamaratakan al-Islamu ya'lu wala yu'la alaih. Islam itu tetap tinggi dan tidak ada yang mengatasi ketinggian Islam. Lagipun innad-din indallahil Islam, hanya din yang Allah terima di sisi Allah hanyalah Islam. Jadi itu penting supaya jangan kita terperangkap dengan ajaran pluralisme yang mengatakan semua agama sama, lalu semua agama betul, lalu semua agama masuk syurga. Sudahnya yang akan hantar surat letak jawatan malaikat Malik. Nguap je nunggu seorang tak sampai. Nguap nunggu seorang tak sampai. Mana tak ada semua ni. Atau dah semuanya betul. Jadi dengan sebab itu tak ada. Pegangan kita ialah yang benar itu ialah innad-din indallahil Islam. Pegangan kita wa may yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala minhu. Siapa yang cari selain daripada Islam sebagai din, sekali-kali tak akan diterima daripadanya. Falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Akhirat esok dia di kalangan orang yang khasirin, iaitu orang yang bukan pula masuk syurga. Bukan pula masuk syurga, bahkan di kalangan orang-orang yang rugi, ya tak? Pasal neraka lah tu. Jadi ini ada kaitannya dengan ayat 17 ini. Allah menegaskan bahawa Allah yang akan buat keputusan tentang agama-agama lain ini. Innal ladzina amanu, orang yang beriman, satu. Kemudian di samping orang yang beriman itu adanya walladzina hadu. Hadu ni daripada situlah timbulnya Yahud, ya, daripada hada Yahudu, ya, hada Yahudu maknanya Yahud. Kemudian wasabiin, di sini diterjemahkan, tak ada terjemahan sabiin di sini, ya. Sabiin ialah orang-orang yang ada beberapa pendapat, tapi antara lain yang menyembah malaikat. Ya, orang-orang yang ada pendapat, ya, maknanya masih ada orang yang menyembah malaikat. Innal malaikata banatullah. Katanya malaikat itu sebagai anak-anak perempuan Tuhan. Dalam Quran ada sebut, ya tak? Innal malaikata bana, mereka mengatakan, ya, mereka mengatakan malaikat itu anak-anak perempuan Tuhan, banatullah. Yang demonya tak gemurkan anak perempuan. Untuk Tuhan dia berkata ada pula anak perempuan. Itu yang pelik, ya, masyarakat jahiliah tu. Ya, demo tu tak gemar anak perempuan, tapi untuk Tuhan anak perempuan katanya. Siapa? Malaikat. Itu di antara juga pahaman yang dikatakan pahaman sabiin. Pahaman sabiin. Ada juga yang berpendapat sabiin itu ialah yang menyembah syaitan. Ya, yang menyembah syaitan, ya. Juga itu sabiin, iaitu yang menyembah syaitan, yang terlibat dengan sihir, yang terlibat dengan pemujaan syaitan, ya. Jadi itu disebut sebagai sabiin. Jadi kemudian di samping Islam, di sana adanya Nasara, di sana adanya al-Majus. Majus tu majusi lah, ya tak?
kan dalam satu ayat sebut dalam satu hadis kata kullu mauludin yuladu ala fitrah fa abawahu yuhawidanihi au yumajjisanihi au yunassiranihi, ya. Anak itu dilahirkan fitrah, suci. Kedua ibu bapa lah yang mendidik dan mengasuh anak ini nak jadi apa. Yuhawidanihi Yahudi, yumajjisanihi majusi, yunassiranihi nasrani. Jadi makna peranan, ya, peranan tu, ya, peranan kedua ibu bapa. Jadi ada perkataan yumajjisanihi daripada majus, majus. Dan kemudian yang kelimanya ialah walladzina asyraku, secara umumnya lah, ya. Jadi majus ni termasuk yang menyembah api, ya tak? Yang kita kata berpuncanya di Iran, ya tak? Agama Zoroaster. Siapa? Zoroaster. Agama maknanya yang menyembah api ni. Yang api ni tak pernah padam-padam, dinyalakan di dema. Tapi tiba-tiba masa Nabi lahir tu tak semena-mena apinya padam. Bukan masalah tak ada bahan bakarnya, tapi maknanya dengan orang kata dipanggil apa, ya? Dipanggil irhas. Irhas ialah kejadian pelik kepada seorang yang bakal jadi nabi, ya tak? Itu dipanggil irhas, ya. Kalau dah dia jadi nabi itu dipanggil mukjizat. Tapi sebelum dia jadi nabi dipanggil irhas, ya tak? Irhas. Jadi itu antara lainnya ialah terpadamnya api Majusi, runtuhlah istana Kisra Parsi, ya. Ada disebut dalam apa, Nazri Johani, ya tak? Dalam nasyidnya, terpadam api Majusi, runtuhlah istana Kisra Parsi, ya. Bila mana dilahirkan Nabi itu, ya, begitulah peristiwa irhas yang berlaku, ya. Jadi maknanya tak pernah padam, tiba-tiba padam. Jadi majus, ya. Kemudian asyraku, walladzina asyraku, yang terlibat dengan syirik, iaitu patung-patung. Mereka ni percaya ada Allah, bukan tak percaya, tapi mereka wujudkan sekutu-sekutu. Fala taj'alu lillahi andada, jangan kamu jadikan bagi Allah itu ada sekutu-sekutu. Jadi sekutu-sekutu itu dipanggil andada. Jadi bila terlibat dengan penyekutuan itu dipanggilkan syirik. Dia percaya Allah ada, tapi dia terlibat lagi dalam pemujaan yang lain. Begitu, ya. Maka semuanya ini, yang 5 ni, dan termasuklah tentunya innalladzina amanu, yang pertama yang maknanya mengatasi yang lain, innallaha yafsilu bainahum yaumal qiyamah, ya tak? Allah akan memutuskan kesudahan mereka pada hari kiamat, ya. Hadza yaumul fasli, ya. Hadza yaumul fasli, maknanya di antara nama kiamat itu, nama-nama hari perbicaraan itu ialah yaumul fasli, ya tak? Hadza yaumul fasli jama'nakum, ya. Jadi inilah hari keputusan yang kami himpunkan kamu. Jadi di sini innallaha yafsil, Allah akan, maknanya hukum kamu, putuskan siapa yang benar, siapa yang salah di akhirat. Di dunia ni orang ni kata benar, orang ni kata benar, orang ni kata betul, orang ni kata dia betul. Akhirat esok keputusan. Hari keputusan itu dipanggil yaumul fasli, ya. Hadza yaumul fasli jama'nakum, ya. Itulah dia dikatakan yafsilu bainahum yaumal qiyamah. Qiyamah daripada qiyam. Apa makna qiyam? Berdiri, bangun malam, ya. InsyaAllah kita di sini akan dipimpin antara lain oleh Ustaz Zahudi lah, ya. Malam-malam 10, ya. Bermula dengan malam esok lah. Ni maknanya subuh dekat ni. Ustaz Zahudi ni, masya-Allah, ya tak? Kita pasal orangnya warak, ya. Macam saya tak boleh wakrak. Jadi kena cari orang warak sikit, kan tak? Cari orang yang betul sikit tahajudnya. Kalau terkejut nanti kan, ya tak? Jadi insya-Allah 10 malam ini, ya, 9 malam 10 malam ini akan bersama dengan Ustaz
Zahudi kita ya, insya-Allah. Jadi jemputlah siapa yang nak ikut Qiyamul Lail di sini, dan orang lelaki boleh tidur di rumah panjang ya, asrama tu atas. Rumah panjang tu bukan bukan di apa namanya Kampung Baung, Cenein, bukan. Sini punya rumah panjang ya tak? Dan orang perempuan ya, maknanya ada yang tak masuk, mungkin kita akan tengoklah mana ada yang kosong, slot in, mana ada kita kata yang kosong-kosong ya. Dan orang lelaki senang tidur di koridor pun boleh. Ya tak, kawan-kawan orang Palestin lagi lah hebat daripada itu ya tak. Sila masuk tuan, masuk. Tak nampak ya. Tu lah apa, dah tukar dah comen ya, tapi tak nampak juga. Terperhati juga. Haji Umar ya. Sila. Cikgu Syuib. Ada orang nak jumpa juga. Tengah tu cikgu tu. Mame tu garam baru ya. Jangan lepas sungai. Tak apa, terima kasih. Ada orang jumpa juga. Baik, jadi maknanya di situ kita kata bahawa kesudahannya jadi perkataan qiyam, dari situlah timbulnya qiyamah. Jadi apa bezanya ialah ta marbutah di sini, ta marbutah sini dipanggil lil mubalaghah. Lil mubalaghah ni makna bersangatan bangunnya, bersangatan qiyamnya, bersangatan bangkitnya, semua bangkit. Itu maknanya ya. Kalau beza qiyam dengan qiyamah ialah ta marbutah tu dipanggil ta itu lil untuk mubalaghah. Mubalaghah tu mim ba alif lam ghin ta marbutah. Laju benar ustaz. Mim ba alif mubalaghah lam ghin ta marbutah. Mim ba alif lam ghin ta marbutah. Mubalaghah ya, untuk menunjukkan bersangatan bangunnya ya, bersangatan bangunnya ramai sungguh ya, bangun pada malam ya, pada malam itu yang dikatakan qiyam ya dak. Itu yang dikatakan qiyamah. Itu dipanggil taul ya, taul mubalaghah tadi ya dak. Jadi semua akan bangun, termasuklah yang dikuburkan ataupun yang tidak dikuburkan ya. Yang barangkali mati di laut, kita pun tak tahu apa sudahnya. MH dah ada MH yang di laut ni, MH 370 ya dah. Cikgu nak mencari isteri je kau. Mana kak apa entah isteri cikgu, siapa nama? Mana dia? Tu dah. Tapi semangat ada, malap-malap lah. Semangat tu ada, masya-Allah. Jadi 370 17 ya tak? Allahu akbar. Berkecil daging ya tak? Jadi abang dia Wan Omar ya. Wan Omar ni yang main bass Panada Istar dulu. Tuan-tuan tahu Panada Istar ni ya. Panada Istar ni istana punya dulu, KO punya band kan, Kugiran. Jadi yang main bass tu itu Wan Omar. Wan Omar tu abang lah kepada Wan Amran ni yang pilot tu. Wan Amran ni dia sampai Jahanam je di Clifford Rendah dulu. Itu dia masuk MRSM. Cikgu, mana Cikgu Deri. Lepas tu dia masuk MRSM. Dia sebaya dengan adik saya. Adik Hasni. Adik sebapak. Kan saya ada adik sebapak 2 orang kan. Yang di sinilah. 2 orang di sini, yang di Sungai Siput adik sebapak ada 6 orang. Itu dia. Maknanya itu ayah lah. Ayah ada 3 ayah. Anak tak ada ngikut lagi, tak ada. Yang ada pun tak terkira dah. Jadi balik cerita kita ya, maknanya apa tu? Walaupun tidak dikuburkan, innallaha yab'atsu man fil qubur. Allah pasti akan maknanya bangunkan siapa juga ya tak? Sama ada dikubur ataupun tidak. Jadi itu yang dikatakan qiyamah tu kebangkitan besar-besaran, the great resurrection ya tak? Maka Allah itu sesungguhnya Allah ala kulli syai'in syahid. Allah menyaksikan, perkataan syahidah tu menyaksikan perbuatan syirik ya, perbuatan menyengutukan dia
Lalu dipanggillah segala patung-patung, batu-batu untuk menjadi saksi. Ya, maknanya segala patung, segala batu itu akan bangun sekali di padang mahsyar untuk menjadi saksi. Kemudiannya dibakar, waquduhan nasu wal hijarah. Hijarah tu ialah batu-batu. Hijarah tu hajar. Idrib bi'asakal hajar, batu. Tapi kalau dah banyak, hijarah. Kalau dah banyak jadi hijarah. Jadi bahan bakar api neraka, waquduhan nas wal hijarah. Manusia pun terbakar jadi arang, ya. Kemudian jadi elok balik, terbakar lagi jadi arang, elok balik, terbakar lagi jadi arang, elok balik, terbakar lagi jadi arang. Itu yang dikatakan la yamutu fiha wala yahya. Ya tak? Thumma la yamutu fiha wala yahya. Hidup kata hidup, hidup kata mati. Itu rupanya berulang-ulang siksaan ahli neraka. Na'udzubillah, thumma na'udzubillah. Jadi kenapa sampai batu pun boleh terbakar? Sebab 69/70. Yang ada di dunia ni 1/70. Bila 1/70, batu tu boleh jadi tungku. Pasal dia tak terbakar. Sebab api dunia 1/70. Api di neraka ada lagi yang menunggu 69/70. Dan setiap fraction itu, setiap pecahan itu, dia punya kepanasannya sama. 3,000 tahun punya api. Api 3,000 tahun, ya tak? Api yang dinyalakan mula-mulanya 1,000 tahun adalah ahmar, merah. Lalu teruskan nyalaan 1,000 tahun jadi putih. Lalu teruskan nyalaan 1,000 tahun, api itu jadi hitam. Jadi 3,000 tahun ini satu pecahan daripada 70. Non di sana ada 69 pecahan, dan setiap satu pecahan itu ialah 3,000 tahun punya api. Jadi 69 kali 3,000 tahun punya api, ya tak? Jadi itu sebabnya maka batu pun terbakar. Batu pun terbakar, ya tak? Sebab itu dia katakan waquduhan nasu wal hijarah. Bahan bakarnya adalah manusia dan api, dan juga batu-batu, ya. Jadi Allah menyaksikan syahid segala sesuatu yang mereka gunakan untuk mensyirikkan Allah. Ya, sama ada mereka itu, maknanya kita kata melakukan syirik itu, ya, dengan api ke ataupun dengan batu ke dan sebagainya, kecualilah malaikat dan Isa tidaklah akan diseksa pula, ya tak? Bukan salah mereka, ya, bukan salah mereka. Manusia itu jadi sesat, ya, bukan salah mereka. Tafsirannya Allah Subhanahu wa ta'ala, itu ada dua sifat Allah, ya. Dekat SWT itu ada dua sifat Allah. Satu kesucian, ketinggian, satu kesucian daripada kekurangan, itu subhanahu. Yang kedua adanya ta'ala, ketinggian daripada kerendahan dan kehinaan, ya. Berfirman tentang orang-orang dari berbagai kepercayaan dan agama ni. Jangan disatukan, jangan dicampurkan, jangan dianggap sama, ya tak? Orang Yahudi, orang Nasrani, orang Majusi, orang musyrikin yang mempersekutukan Allah, tak dimasuknya sabiin di situ, ya. Bahawasanya Allah kelak di hari kiamat akan memberikan keputusan, ya. Itu yang dikatakan zalikal yaumul fasl, ya. Zalikal yaumul fasl, ya. Akan memberikan keputusannya. Jadi menjatuhkan hukum yang seadilnya dengan memasukkan orang yang beriman ke dalam syurga. Innallaha yudkhilul ladzina amanu wa amilus solihati jannat. Allah akan masukkan orang yang beriman dan beramal soleh. Itu janji Allah. Dan Allah la yukhliful, Allah tidak menyalahi janji. Itu dia, ya. Memanglah, ya, di sana kita mengharapkan rahmat Allah. Sebenarnya orang yang beramal soleh, orang yang beriman dan beramal soleh itu dengan sendirinya akan mengharapkan rahmat Allah. Memang masuk syurga itu dengan rahmat Allah, sebab amalan kita tak cukup, ya, tak cukup. Kalau nak ikut line, ikut kayu skar, tak lepas. Ikut kayu skarnya tak lepas. Tapi adanya rahmat Allah. Jadi maknanya di situ kita kata bahawa Allah menjanjikan, walaupun tak cukup, tetapi ada iman, ada amal soleh. Walaupun tak cukup, tapi Allah menjanjikan. Dan orang yang amal soleh itu tentulah ada mengharapkan rahmat Allah. Jadi begitu, tak ada pertentangan. Jangan ada timbul pertentangan di situ, ya. Jangan orang kata, mananya kita tu sebenarnya mengharapkan rahmat. Nak dapat rahmat macam mana? Amal soleh pun tak ada.
Ya tak? Nak dapat amal, nak dapat rahmat macam mana? Ya tak? Amal soleh pun tak ada. Ya arhamar rahimin irhamna, itu memohon rahmat itu. Amal solehnya bangunlah. Ya tak? Amal solehnya bangunlah. Jadi maknanya nak dapat rahmat kena ada amal soleh. Dan bila ada amal soleh, dapatlah rahmat. Jadi begitu, ya. Jadi tak adalah pertentangan, kita serasikan. Kita serasikan di antara amal dengan rahmat itu, ya. Maknanya dengan adanya amal, tentu dalam amal itu ceritanya mengharapkan rahmat. Dan tentunya tak akan dapat rahmat melainkan orang yang ada amal soleh. Jadi di situlah maknanya tak ada pertentangannya, bahkan kita serasikan antara amal dengan rahmat Allah, ya. Maka Allah, ya, maknanya menyaksikan dan memberikan budi bicara dan belas ihsan, ada rahmatnya. Walaupun amal soleh kita tak cukup layak, tapi ada rahmat Allah, ya, di sebalik daripada segalanya. Jadi Allah masukkan yudkhilul ladzina amanu wa amilus solihat jannat tajri min tahtihal anhar. Innallaha yaf'alu ma yurid. Allah buat apa yang ia mahu, ya tak? Jadi sedang yang kafir dan musyrik akan dimasukkan ke dalam neraka, ya. Apabila dikatakan ammal ladzina kafaru fama'wahumun nar, dalam surah Sejadah, kan, ya, dalam surah Sejadah disebut, ya, dalam mula-mula ayat itu macam mana yang Allah Ta'ala tanya, kau ingat sama ke alladzina amanu walladzina fasaqu tu? Macam mana bunyi ayatnya mula-mula? Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun, kan? Adakah orang yang beriman sama dengan orang yang fasik? La yastawun, takkan sama. Wa ammal ladzina amanu wa ammal ladzina fasaqu fama'wahumun nar. Adapun kesudahan orang yang fasik itu, fama'wahumun nar, ya tak? Kesudahan mereka, ma'wa tu kesudahan mereka, tempat tinggal mereka, perlindungan mereka adalah nar. Fama'wahumun nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. Setiap kali mereka cuba keluar daripada neraka, dikembalikan ke dalam neraka. Pasal dah ada pasung, dah ada rantai, tangan kena rantai, kaki kena rantai. Ahli neraka ni udahlah terbakar jadi arang, tangan kena rantai, kaki jadi kena rantai, kemudian tengkuk kena pasung, kena belenggu, ya dah. U'idu fiha, lalu kembali semula ke tengah-tengah neraka. Itu dia keadaan neraka, ya. Sebab itulah kita pohon wa na'udzubika min sakhatika wan nar, minta lindung daripada kemurkaanmu dan api nerakamu, ya Allah. 10 malam terakhir menjanjikan itqun minan nar, pembebasan daripada api neraka. Syaratnya qiyam dan siyam, ya, tadarus dan tasahur, ya, insya-Allah. Jadi katanya di situ orang yang kafir musyrik akan dimasukkan dalam neraka, fama'wahumun nar, ya. Walilladzina kafaru bi rabbihim adzabu jahannam, surah Al-Mulk. Walilladzina kafaru bi rabbihim adzabu jahannam, ya. Bila dicampak masuk ke dalam neraka jahanam, maka neraka akan bertempik. Kullama ulqiya fiha faujun, ya tak? Macam mana ayatnya? Walilladzina kafaru bi rabbihim adzabu jahannam wa bi'sal masir idza ulqu fiha sami'u laha syahiq. Syahiq itu ialah suara yang huduh, tempikan neraka, bertempik neraka kepada orang yang dicampakkan. Tuan-tuan dan puan, kita pergi rumah orang, tiba-tiba orang tu tempik kita balik, ya tak? Kita pergi rumah orang, tiba-tiba orang tu tempik kita, kan, dengan sendirinya kita start balik kereta, balik, ya tak? Apa udah kena tempik. Itulah dia syahiqan wa hiya tafur, dan neraka itu menggelegak. Itulah suasananya, nauzubillah. Maka Allah yang dikatakan syahid, maha saksi atas segala sesuatu. Allah maha mengetahui apa yang diperbuat orang, apa yang tersimpan di dalam dadanya. Ini termasuk kalau ada kepercayaan dalam yang disimpannya, akidah yang tak betul. Tak nampak dia dalam bentuk jali, tak nampak dalam bentuk nyata jali, tapi ada terlibat dengan syirik yang khafi. Dia tak cerita kat orang, faham-faham yang ada dalam diri dia. Agama ni tak sesuai, dia ada faham dalam diri, dia tak bercakap,
Tapi dia ada dalam dada dia. Agama ni tak sesuai. Dulu boleh lah, zaman ni zaman sains. Udah zaman agama dah selesai dah tak ada dah, kata dia. Zaman ni zaman sains. Itu ada dalam ni. Allah tahu itu pun menyebabkan terbatal imannya walaupun pergi sembahyang Jumaat. Ya, dia pergi sembahyang Jumaat macam orang lain juga, ya tak? Tapi oleh kerana ada problem di dalam ni, ada masalah di dalam ni. Itu Allah tahu apa yang tersimpan di dalam dadanya. Habis ayat 17. Masuk ayat yang ke-18. Isunya ialah menceritakan bahawa segala yang ada di alam ini sujud kepada Allah. Ya, segala apa yang ada di alam ini yasjudu lahu man fis samawati wal ard. Jadi sujud ini ada dua. Sama ada sujud hakiki ataupun sujud maknawi. Itu dia. Ya, sujud hakiki, sujud maknawi. Apa benda pun selalunya begitu, ada hakiki, ada maknawi. Saya ambil contoh hijrah lah. Hijrah hakiki, Mekah Madinah. Hijrah maknawi, tinggalkan kemungkaran, tinggalkan kekufuran. Ya tak? Kita tak pindah ke mana-mana, tapi kita tinggalkan, ya, kita kata kemaksiatan kepada ketaatan, kita tinggalkan kekufuran kepada keimanan. Itu hijrah juga, tapi dia panggil hijrah maknawi. Hijrah maknawi. Nah, jadi sujud ini, sujud hakiki 7 anggota. Sujud hakiki. Jadi macam mana kita nak bayangkan, macam mana kita nak bayangkan matahari itu sujud? Macam mana kita nak bayangkan hakikat sujudnya matahari, hakikat sujudnya bulan? Macam mana kita nak bayangkan hakikatnya sujud segala alam, ya, ini kepada Allah? Yasjudu lahu man fis samawati wal ardi, man fis samawati wa man fil ardi, asy-syams wal qamar wan nujum. Apa makna nujum? Bintang. Kalau satu, najmun. Kan ada satu surah namanya surah Najmi, ya tak? Kalau satu bintang, najmun. Kalau bintangku, najmi. Jadi kalau orang bagi nama tu, yang najmi tu makna bintangku. Bintang. Dan sampai sekarang Arab guna perkataan nujum itu untuk bintang filem, stars, ya tak? Kan bintang filem orang panggil stars, kan? Star, kan? Jadi nujum. Bahkan dalam bola sepak pun ada nujum. Nujum 4 belalang. Itu cerita Melayu. Nujum 4 belalang. Jadi perkataan nujum, ya, dari situlah adanya ahli nujum. Ahli nujum, ya tak? Sebab apa? Sebelum adanya Nabi Muhammad SAW, sebenarnya ada apa kita kata jin ini boleh naik ke langit kedua, ketiga, keempat, mendengar dan mencuri dengar perbualan-perbualan malaikat tentang seseorang esok, apa yang akan jadi pada dia, apa yang dia dapat dan sebagainya. Ya, jadi sebelum, ya, kita kata kenabian, ya, Nabi Muhammad, jin diizinkan, ada permit naik sampai ke langit ke-7. Jadi mencuri dengar apa bualan malaikat, ya, di langit yang ke-7 tu, tentang apa yang akan menjadi pada si fulan, apa yang akan jadi pada si fulan. Sehinggalah apabila maknanya Nabi Muhammad ditabalkan menjadi rasul, maka disekat, tak diizinkan lah, tidak diizinkan lagi jin-jin ini naik. Bahkan mereka hanya berlegar di langit dunia. Itu dalam suratul jin itu ada sebut, ya tak? Wa inna lamasnas sama, macam mana? Wa inna, siapa ingat surah jin? Wa inna lamasnas sama fawajadnaha muliat harasan syadidan wa syuhuba. Mana imam-imam kita mana? Keluar. Ya ke? Ya benar. Kan? Takkan lama benar. Jadi maknanya di situ muliat harasan syadidan wa syuhuba. Keluar kot dengan si anu, dengan si siapa? Ya Allah, Bakri, Ustaz Bakri, nah. Katanya nak bawa keluar. Maka kami setiap kali kami cuba naik ke langit setelah Nabi Muhammad ni, wajadnaha muliat, kami dapati langit itu penuh dengan harasan, penuh dengan penjaga-penjaga.
Yang mana penjaga itu disebut harasan syadidan, ya, yang syadid, yang tegas, yang kerah. Wa syuhuba, dan panah-panah. Syuhub itu maknanya panah-panah halilintar tu lah. Ya, halilintar itu memanah mereka supaya mereka tidak naik untuk mencuri bualan-bualan para malaikat dan sebagainya. Ya tak? Jadi itu cerita perkataan nujum, ya tak? Itu cerita sebab nujum itu kalau kita tengok dalam Quran ada 3. Walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabih wa ja'alnaha rujuman lish syayatin. Rujum, rejam. Perejam orang panggil kan. Rujuman lish. Itu surah Al-Mulk. Agama ni tuan-tuan, kalau kita seronok ngaji agama, kena banyak ngapai. Surah Al-Mulk, surah Sejadah, surah Al-Insan. Seronok ngaji agama kalau kita banyak ngapai. Ya, kalau kurang tu jadi banyak menungnya. Tapi tak apalah, amalnya banyak, ya tak? Tapi untuk pengajian, penguasaan, elok kena banyak hafalan, ya, insya-Allah. Wa ja'alnaha rujuman lish syayatin. Jadi peranan nujum itu antara lain ialah sebagai perejam kepada syaitan, kepada setan, ya tak? Kepada setan. Selain daripada disebut sebagai perhiasan. Walaqad zayyana, zinah. Zinah tu ada ta marbutah, ya, iaitu perhiasan. Jadi zinatinil kawakib, ya tak? Perhiasan bintang-bintang. Yang ketiga adalah sebagai panduan pelayar, sama ada di padang pasir ataupun di laut. Yang ketiga, panduan pelayar, ya, wa bin nujumi hum yaqtadun. Maka dengan nujumlah mereka mengambil panduan. Jadi orang yang berlayar di laut dapat tengok sesuatu dari nujum, daripada bintang-bintang, utara mana, bintang selatan mana. Dan kemudian yang berada di padang pasir yang terbuka pun dapat tengok dari situ dia mengarah ke mana. Itulah dia, ya tak? Sebab itu ada buruj, was-sama'i dzatil buruj, ada gugusan-gugusan, ya tak? Dari situ dapatlah tahu kedudukan. Sebab sebelah malam tak ada matahari. Jadi bintanglah peranannya, ya tak? Bintanglah peranan. Jadi tak dapat digambarkan bagaimana sujud hakiki itu. Cakrawala ni, segala bintang, bulan, matahari, macam mana dia bersujud secara hakiki? Sebab sujud hakiki yang kita buat adalah 7 anggota. Tapi sujud hakiki bagi matahari macam mana? Kan? Macam mana dia sujud, matahari sujud? Sebab itu ada lagi satu, dia panggil maknawi. Ya, sujud maknawi. Jadi makna sujud maknawi itu ialah tunduk, patuh, hormat, menyerah diri. Sujud dari sudut maknawinya ialah tunduk, patuh, ya tak? Hormat. Kalau kita tengok orang Cina yang tak Islam, kan dia sujud pada mak bapaknya, raya kan, raya itu sebagai tanda tunduk, patuh, hormat, ya tak? I'tiraf, ya, itu makna tunduk, patuh, hormat dan mengiktiraf. Jadi itulah yang dikatakan makna dari sudut maknawi. Sujud maknawi ialah tunduk, patuh, hormat dan mengiktiraf. Mengiktiraf. Sebagai tunduk, patuh perintah Allah, hormat dan mengiktiraf kedudukan Adam sebagai khalifah. Wa idh qulna lil malaikah, ya, bila mana dikatakan pada malaikat, inni ja'ilun fil ardi khalifah, ya tak? Jadi kemudian disuruh pula sujud di situ, bukan sujud penyembahan, sujud tanda patuh, tanda hormat, tanda i'tiraf. Jadi malaikat pun patuh kepada Adam, malaikat pun patuh kepada Nabi Muhammad. Bila ada malaikat nak hempapkan bukit, ya dah, akhsyabain, atas kaum Taif yang tak mau beriman masa itu, ya. Jangan, kata Nabi, jangan kata Nabi. Biar daripada tulang sulbi mereka esok akan ada orang-orang yang beriman. Ya leher demo tak ngapa, tapi anaknya esok akan beriman. Macam orang ngadu pada Tun Datu Mustafa, ya tak, arwahnya. Bila Tun Datu Mustafa buat satu gerakan mengislamkan seramainya orang-orang di Sabah.
isunya Sarawak tu ya, Datuk Petinggi Tun Petinggi Abdul Rahman Yaakob. Kan orang isu apa Tun kan Islam nanti kemudian lepas begitu sahaja ya tak? Lepas begitu sahaja. Jadi Tun Petinggi kata bukan yang mula-mula ni, kita nak mengharapkan yang kedua esok, anak-anak mereka. Islam yang mantap itu kata Tun Petinggi ialah daripada anak-anak mereka. Kita mengharapkan daripada anak-anak mereka. Jadi dia buatlah Bina. Bina tu satu institut dakwah ataupun jabatan dakwah lah ya. Di Sarawak tu. Tapi ialah lepas bila dia dah tak pegang, orang kemudian tu tak sama fikrahnya, pemikirannya dengan dia ya. Jadi kurang menumpu ya, kurang menumpu. Tapi saya masa di Syria ada 2 orang maknanya pendakwah Bina dihantar belajar di Syria. Maknanya dia belajar, demo itu maknanya dihantar oleh Bina supply support semua ya tak. Jadi maknanya begitulah. Jadi taatnya malaikat tu atas arahan, maknanya kita kata Nabi itu tadi. Baik, jadi maknanya sujud dari sudut maknanya pula ialah maknanya patuh taat ya, maknanya patuh dan taat, hormat dan mengiktiraf ya, maknanya itu dari sudut makna sujud. Jadi artinya kalau kita tak bayangkan, kita pun tak nampak macam mana dia sujud, iaitu kita kata matahari, bulan, bintang, tapi setidak-tidaknya kita faham sujud di sini secara maknawi, iaitu segalanya tunduk dan patuh ya ke atas perintah-perintah Allah. Bila nak terbit, bila nak tenggelam, tak ada yang mogok, tak ada yang membantah. Ya, tak ada pula matahari tiba-tiba tak payahlah hari ni tak payah terbit katanya tak. Nak rehat katanya. Nak rehat kata matahari ya tak. Oh sudah baru ya kan. Tiba-tiba teman nak berhenti sini kata matahari. Teruskan sampai ke barat sebab kamu tu daripada timur ke barat. Tak katanya. Nak rehat sini dulu katanya. Tak ada. Cukup time-nya dia pun terus ke barat ya tak. Sampailah bila Allah Ta'ala arahkan dia terbit dari barat pun dia patuh ya tak. Sampailah masanya bila Allah Ta'ala suruh dia terbit dari barat pun dia patuh. Itu yang dikatakan sujud tu, patuh taat tu. Kan bila sampai masanya Allah Ta'ala suruh dia terbit dari barat pun dia patuh, itu maknanya sujud, artinya patuh dan taat secara maknawi. Sampai ke tengah dia patah balik ke barat. Bila matahari ni terbit dari barat sampai ke tengah-tengah dia akan patah balik ke barat, bukan dia terus ke timur pula tak. Itu di antara alamat kubra ya tak, tanda-tanda besarnya kejadian kiamat itu ya. Jauh lagi lah ya, tak boleh kata tahun depan. Kadang-kadang orang ni tengok internet ya tak. Dia berkata internet kata tahun depan confirm katanya tak. Kita tak usah hobi tu ya tak. Biarlah ada sikit akhirnya, wahyunya kena ada, berdasarkan dalil-dalil naklinya kena ada. Jangan ikut dan. Kita ni nak berlawan dengan Dajjal lagi, kemudian bunuh Dajjal, Nabi Isa memerintah lagi. 40 tahun pula tu Nabi Isa, mana pula mau tahun depan. Kemarin ada orang percaya 12 bulan 12 tahun 2012. Yang kahwin yang beranak tak adanya tak usah mereka yang bukan ya tak. Orang selalu sebut 7 ya, angka ong ya. Angka apa? Angka bertuah 7. 777. 17 bulan 7. 777. 17 tahun. Habis lebu. Ni MH17 ni. MH17 ni. Cuma banyak 7. MH17 ni mula terbang tahun 1997. 17 bulan 7. Kena tembak pun. 17 bulan 7. Setelah 17 tahun terbang. Boeing 777 juga. Lepas ni entahlah rasa mau tak dendak dah. Pelit 7 tu ya tak. Sebenarnya Allah lah ya, Nafi'. Allah darun Nafi', bukan nombor ya. Tafsirannya Allah Subhanahu Wa Taala berfirman bahawa muka surat sebelah tuan-tuan 356, bahawa hanya Allah sendirilah yang mustahak. Makna mustahak itu yang berhak disembah. Cakap Arab ialah
Mustahak itu ialah yang patut disembah, yang berhak disembah. Tapi kita mustahak dalam bahasa kita penting. Mustahak dalam bahasa kita penting. Tak, dalam bahasa Arab mustahak maknanya ialah yang berhak, yang patut disembah. Yang lain tak patut. Ya, dialah yang esa tiada sekutu. Ya, la syarikalah. Kepadanya bersujud walahu. Ya, dikatakan alam tara annallaha lahu. Ya, alam tara annallaha yasjudu lahu, yang sujud baginya, yasjudu lahu man fis samawati wal ard. Ya, yang sujud kepada Allah semua makhluk yang ada di langit maupun yang di bumi. Malaikatnya, jinnya, manusianya, binatangnya yang melata. Binatang yang melata itu perkataan dawab. Sebab dia kalau satu dabbah. Ya, kalau satu dabbah. Kalau seekor binatang yang melata di muka bumi dipanggil dabbah. Tapi kalau dah ramai, dah banyak, jadi dawab. Ya, kalau dah banyak jadi dawab. Jadi begitu, dabbah, dawab. Jadi semuanya itu sujud maknanya patuh, taat. Tuan-tuan, puan-puan, ada lagi perbahasan ya. Patuh taat ni ada dua. Satu dipanggil tau'an, satu lagi karhan. Tau'an wa karhan. Patuh dan taat itu ada satu dipanggil tau'an dengan rela, karhan dengan terpaksa. Karhan dengan walahu aslama man fis samawati wal ardi tau'an wa karhan. Tau'an itu patuh dengan rela, tau'an. Karhan patuh dengan terpaksa, sebagai sunnatullah, sebagai law of nature. Ya, macam kita kan, sampai masanya sekarang udah ngantuk, itu dipanggil karhan. Tak upayalah kalau dah nak ngantuk, buat lekuk mana pun, ya tak? Sampai masanya. Yang paling seronok ngantuk ni tengah ngaji. Itu yang paling seronok sekali ngantuk, ya tak? Lepas tu khutbah Jumaat, ya Allah, seronok benar ngantuk, ya tak? Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Masa tu lah jaganya pun, timernya ada, ya tak? Nak bagi hilang mengantuk senang. Spare Jabir Melaka, gigit modal daripada taksi. Jaga terus, no? Baru boleh bawa taksi. Tu Haji Mak. Jadi siapa yang ngaji kalau ngantuk, bawa cabai burung. Ya. Jadi memang ya tak? Segar lah, bukan lagi mata sampai telinga-telinga sekali, ya tak? Haji Umar banyak tu, tak? Pahala belaka tu. Esok tengok seorang bawa, ya tak? Jadi itu dipanggil dawab, ya. Inna syarrad dawab, ya. Mahupun yang berkaki, yang di darat mahupun yang di laut, iaitu ikan-ikan. Ya, bertasbih, taat dan patuh. Ya. Tadi saya disebut ada taat yang dengan pilihan, itu manusia. Taat dengan pilihan itu manusia. Ya tak? Kemudian taat tanpa pilihan itu yang lain. Yang lain itu tanpa pilihan. Maknanya mereka memang diciptakan untuk taat. Ya tak? Dan di sana kita kata bahawa ketaatan ini ada dalam bentuk, ya, kita kata pilihan, ada yang tidak dalam bentuk pilihan. Macam kita kata time masa tertentu kita dah ngantuk, time tertentu kita dah lapar, time tertentu kita dah haga, itu tanpa pilihan. Ya tak? Jadi sistem badan kita ini pun mengikut kehendak Allah, ya, tanpa pilihan. Kita diciptakan dengan keturunan Melayu ni pun tanpa pilihan. Ya tak? Seseorang itu dicipta dengan keturunan Cinanya tanpa pilihan. Itu dah kehendak Allah Ta'ala. Jadi matahari bila nak terbitnya, bila nak tenggelamnya, itu tanpa pilihan. Itu sudah ketentuannya. Itu sudah ketentuannya. Jadi dalam diri seseorang kita ni, ya, katalah kafir sekalipun, ya, katalah kafir sekalipun, sistem badannya kena patuh dan taat kepada kehendak Allah. Sistem badan dia.
Tapi hatinya itu pilihan dia. Ya tak? Hatinya itu pilihan dia. Sistem perjalanan darahnya itu kena patuh kepada ketentuan Allah. Dia nak makan ikut mana, itu kena patuh ikut ketentuan Allah. Ya tak? Tetapi adapun hati si kafir itu, yang itu dengan pilihan. Serahlah dia kepada Allah. Tetapi walaupun begitu, apabila sistem badannya, sistem jasadnya yang patuh kepada sunnatullah, ya, orang kata law of nature, tapi ianya adalah sunnatullah, tiba-tiba hatinya tak mau patuh kepada Allah, maka bertembung, konflik berlaku, kan? Jadi konflik inilah yang disebut sebagai split personality. Jasadnya patuh kepada Allah, sistem badannya patuh kepada sunnatullah, hatinya tak mau, maka berlakulah kekacauan ataupun kepincangan, sebab dia bertentangan dengan sistem jasadnya, badannya yang tunduk kepada Allah, hatinya tak mau pula tunduk. Jadi berlakulah pertembungan itu yang menyebabkan orang kafir itu tidak tenang, ya, sedangkan orang Islam itu boleh tenang sebab jasadnya tunduk kepada sistem Allah, hatinya pun tunduk kepada sistem Allah. Maka dua-duanya jadi salimah, dua-duanya jadi sejahtera, ya. Dua-duanya jadi salimah, dua-duanya jadi sejahtera. Itu perbahasan itu. Saya kata tadi lagi sekali, ya. Kita kata bahawa sujud patuh tunduk ini ada yang pilihan, ada yang tanpa pilihan. Jadi manusia itu maknanya kita kata hatinya dia tunduk dengan pilihan, tapi sistem jasadnya itu, ya, sistem badannya itu, perjalanan darahnya apa itu semua tunduk kepada, ya, ketentuan Allah Taala. Itu dia tak boleh nak lari. Bila dia ngantuk, bila dia kena tidur, itu tak boleh lari daripada, ya, ketentuan Allah. Bila dia lapar dan sebagainya. Itu pun maknanya kita kata bahawa termasuk di dalam maksud patuh dan tunduk, ya, patuh dan tunduk dalam bentuk tanpa rela. Hati tadi dengan rela, ya tak? Si kafir hatinya tidak rela tunduk, tapi jasadnya tunduk kepada sistem Allah, ya, sistem badannya, sistem darahnya dan sebagainya, perjalanan darahnya tunduk. Jadi bila bertembung tu berlakulah, maknanya kita kata, maknanya keadaan yang tidak sejahtera. Sebab itu orang kafir tidak aman. Orang yang beriman dia akan aman. Orang yang Islam dia akan salam. Itu dia akan sejahtera, ya. Itu pada dasarnya apabila kita mengamalkan sepenuhnya Islam itu, ya, insya-Allah. Jadi kata punya di situ bahawa yang di darat mahupun yang di laut, demikian pula tidak ketinggalan sujud kepadanya matahari, bulan, bintang, gunung, pepohon. Itu dipanggil syajar. Wad-dawab wasyajaru, ya tak? Wal jibal wasyajar, ya, syajar itu ialah pohon-pohon. Dan banyak wa katsirum minan nas, ya, wa katsirum minan nas, ya, dalam ayat tu kata wa katsirum minan nas. Jadi dan juga banyak di antara manusia yang sujud kepada Allah. Iaitu sistem badannya, perjalanan darahnya, pemikirannya, otaknya dari sudut makna kita kata mentafsirkan sesuatu maklumat dan sebagainya daripada panca inderanya. Jadi dia akan patuh dan tunduk kepada sistem Allah, ya tak? Namun demikian ada yang tunduk secara terpaksa, ada yang kemudiannya tunduk dengan rela, yang itu hatinya yang tunduk dengan ikhlas sepenuh hati. Di samping ada orang yang enggan sujud, ya. Sebab itu ada guna perkataan kathir. Lawan kathir qalil, ya. Lawan kathir ialah qalil. Apa makna qalil? Sedikit. Sedikit, ya. Qalil wa qalilan ma tashkurun, ya tak? Wa qalilan wa qalil itu maknanya sedikit, ya tak? Di samping ada orang yang enggan sujud kepada Allah kerana sombong, ya tak? Tapi dalam pada itu hatinya yang sombong, sedangkan jasadnya tunduk kepada sistem Allah Ta'ala dah tentukan, ya. Iaitu orang yang telah ditetapkan azab atas mereka, wa kathirun haqqa alaihil azab, yang tak mau tunduk ni. Maka barang siapa yang dihinakan, wa may yuhinillah. Dan perkataan hina ni rupanya tuan-tuan cakap Arab, ya. Kalau kita tengok di situ ada perkataan yuhini daripada hana, hina, ya. Hana yuhin, ya tak? Ahana yuhin, maknanya menghina. Siapa yang dihina oleh Allah kerana dia tak mau beriman dan beramal soleh, wa man yuhinillah fama lahu mim mukrim.
maka pasti tak ada siapa pun boleh memuliakan dia. Letaklah yang mulia ke, yang teramat mulia ke, lantaklah. Ya tak? Tapi kalau dia tak mau tunduk patuh kepada perintah Allah, dia tak akan mulia. Wa man yuhinillah fama lahu min mukrim. Siapa yang Allah hinakan dia, tak akan ada kemuliaan baginya. Ya tak? Sesungguhnya Allah itu fa'alun lima yurid. Dikatakan innallaha yaf'alu ma yasha. Allah itu akan berbuat apa yang dikehendakinya. Baik, sekarang ini pengarang kita Ibnu Katsir bawa satu hadis dan dua hadis tentang bagaimana sujud ini tadi. Allah Ta'ala ciptakan syams wal qamar khalqani min khalqillah. Dan di bawahnya menceritakan tentang bagaimana sujudnya kita kata dua penciptaan Allah ini, asy-syams wal qamar. Jadi kita berhenti di situ tuan-tuan. Kita berhenti dekat hadis Abu Dawud, An-Nasa'i wa Ibnu Majah. Ini imam-imam hadis dalam Imam Sittah, Sunan Sittah. Sunan tu jamak sunnah. Sunnah tu hadis diriwayatkan oleh 6 orang imam. Itu Sittah tu. Sittah tu 6. Sunan tu bukan Sunan Kalijaga, Sunan Diponegoro, Sunan apa lagi ni. Itu Jawa kan. Ini sunan ni jamak sunnah. Jadi bila dah banyak hadis-hadis, maka dia tak dikatakan sunnah, dikatakan sunan. Bukan pula yang sunan yang tu Sunan Kalijaga, Sunan apa lagi? Nama-nama sunan tu siapa ingat? Wali Songo. Sunan? Sunan Sittah ni lah yang dikatakan maknanya imam-imam ni. Ini yang di Jawa itu bukan maksud yang itu. Yang di Jawa itu kalimah Jawa sunan tu. Ya tak? InsyaAllah. Jadi kita yang tiga ni termasuk dalam Sunan Sittah, Abu Dawud, An-Nasa'i wa Ibnu Majah. Sittah tu 6 lah. Ya, 6. Penceramah. Dia kata ada di antara manusia kita yang tak mau mandi, bila dia mati jangan buat masjid. Andai kata ada manusia yang tak mau pergi masjid, bila dia mati tak, jangan bawa dia pergi masjid. Pasal dia hidup pun tak mau pergi. Betul tu. Elok tu. Elok lah tu. Saya setuju sangat lah tu. Saya setuju sangat lah tu. Ya, elok lah tu. Pasal apa? Yelah sebenarnya tak payah bawa masjid pun. Sebenarnya kita nak sembahyang jenazah je. Kadang-kadang bawa masjid tu pasal rumah kecil. Ada rumah kecil. Tapi penceramah ni barangkali ya, oleh kerana rumah besar tak mau juga pergi masjid. Itu tak payah bawa masjid lah. Sembahyang je lah di rumah ya tak? Walaupun begitu, kita ada juga kata-kata akhir. Apa kata kita kepada jenazah ni? Ya tak? Apa yang kita harapkan kepada jenazah ini sebagai pertolongan akhir kita ya tak? Nabi kata sebutlah kebaikan-kebaikannya. Itu yang kita kata kebaikan, kebajikan. Itu sebab Nabi suruh bila kita berdepan dengan jenazah ni kan, memang dia ada jahat, kita tahu, tapi sebut kebaikan-kebaikannya. Nabi kata sebutlah kebaikan-kebaikan. Nak kiranya dia mati di pencawang, mencuri kabel. Jadi bila kata apa kata kita kepada jenazah ini kebaikan apa, mencuri kabel. Tapi jangan lupa manusia di sebalik sudut gelapnya ada sudut terang. Barangkali dia ada menjaga mak dia kan, dia ada menjaga abang dia yang OKU tu, yang dia manjat pencawang tu. Masyarakat pula tak ambil peduli kan. Jadi sebab itu ada benda yang kadang-kadang kena reserve, kena kita simpan sikit. Sebab itu Nabi kata bila kita menghadap jenazah ni walaupun dah meninggal, sebutlah kebaikan-kebaikan dia. Itu yang lepas solat tu kita kata apa kata kita pada jenazah ni kebaikan gitu. Memang sebab sebelum dia manjat kabel tu memang ada baiknya kemarin. Ya, dia tolong noreh getah orang ada kan. Ya, dia noreh betul punya, bukan noreh tak betul kan. Lepas itu yang jadi tak betul bila getah tu meher. Bila getah meher tu jadi tak betul kan. Itu ceritanya ya tak ya. Jadi jangan lupa esok ya berbuka di sini ya, insya-Allah. Ayat 18 ayat sajadah. Subhanallah walhamdulillah. Kalau tak sujud kita sebut subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
Kalau kita tak sujud, bila sampai ayat sejadah, kalau kita tak sujud, kita sebut subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Katalah kita tengah bacanya dalam kereta ataupun kita dengar dalam kereta, kita sebut subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kita disunatkan sujud di tempat lain dan masa lain. Tapi dalam mazhab Hanafi wajib sujud. Dalam mazhab Hanafi kalau tak sujud kena qada. Kena qada sujud. Sebab dia wajib sujud, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah 'alaina bi ma'rifatil 'ilmi wa sahhil akhlaqana bil hilmi. Allahumma iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.